Baik, kita mulakan. Hari ini kita belajar hadis kalimat thayyib. Hadis yang ke-123. Catatkan dulu ya. Hadis 123 muka surat 62. Bismillahirrahmanirrahim. Adalah Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Ia melindungkan akan Hasan dan Husain radhiyallahu anhuma. Aku lindungkan akan engkau berdua dengan kalimah-kalimah Allah muka surat sebelah muka surat 63 yang sempurna daripada tiap-tiap syaitan dan yang bermaksud jahat dan daripada tiap-tiap mata yang mencelakakan. Dan ia berkata, sesungguhnya bapa engkau berdua adalah ia melindungkan dengannya akan Ismail dan Ishak. Nokta. Hadis riwayat Bukhari. Baik, saya ulang Saya semula. Hadis 123. Kana Rasulullah sallallahu alaihi wasallam yu'awizul Hasana wal Husain radhiyallahu anhuma. Ia melindungkan akan Hasan dan Husain radhiyallahu anhuma dengan kata-kata begini: U'izukuma bi kalimatillahi tammah. Aku lindungkan akan kau berdua dengan kalimah-kalimah Allah yang sempurna. Tammah atau yang sempurna. Daripada min kulli syaitanin wa hammah, daripada tiap-tiap syaitan dan yang bermaksud jahat. Wa min kulli ainin lammah, dan daripada tiap-tiap mata yang mencelakakan. Ini maknanya kalimah perlindungan. Nabi pernah melindungkan cucunya, yaitu Hasan dan Husain, dengan kalimah ini. Jadi tengok saya ulang balik. Perkataan u'izukuma, kuma tu maknanya engkau berdua ni, Hasan dan Husain, kuma. Tapi kalau kita nak lindungkan seorang, jangan sebut kuma, sebut ka. U'izuka. U'izuka. Kalau anak itu perempuan, u'izuki. U'izuki. Kaf bawah ki untuk perempuan. Anak seorang perempuan. Kalau anak seorang lelaki, ka. Kaf atas ka.
Itu maknanya domir atau ganti nama. Kuma untuk menunjukkan berdua. Engkau berdua. Letak nota ya. Kalau untuk anak perempuan bunyinya ki, kap bawah ki. Kalau untuk lelaki seorang, kap atas ka. Jadi bunyinya begini. Kalau seorang anak lelaki, uizuka. Kalau anak perempuan, uizuki. Kalau anak tu berdua, kembar, kuma. Bi kalimatillah tammah, dengan kalimah-kalimah Allah. Itu tak payah tukar. Tammah yang sempurna, min kulli syaitanin wa hamah, dan daripada tiap-tiap syaitan dan yang bermaksud jahat. Wa min kulli ainin lamah, dan daripada tiap-tiap mata yang mencelakakan. Mata yang mencelakakan ni maknanya ialah sihir ya. Jadi dipandang ya anak itu, lalu anak itu boleh jadi demam. Ya. Pandangan tu pandangan sihir, bukan pandangan biasa, tapi pandangan tu pandangan mata sihir. Ya. Direnung budak tu jadi takut. Ya, dan membawa dia menangis, terigau-igau malam. Ya, sebab itu kita tak boleh nak merenung ya budak-budak dengan keadaan marah. Jadi mata tu jadi sebagai mata yang mencelakakan, menjadi sebagai macam mata sihir yang menyebabkan budak atau anak-anak ini ya menjadi mengigau-ngigau waktu malam ya, atau menangis ya. Itu dikatakan mata yang mencelakakan. Dan dikisahkan juga ada kisah-kisah ya ulama-ulama yang terdahulu atau ulama-ulama salaf terdahulu ya. Mereka kalau mempunyai anak yang kecil, dan anak itu mempunyai paras muka yang cantik ya, ketika kecil lah, bukan besar, ketika kecil ya, mereka tidak akan dandan dia, buat dia dibiarkan ia macam tak menarik. Macam tu. Padahal si anak ini ia mempunyai wajah yang menarik, cantik ya. Tapi dijadikan sebagai macam tak menarik, dibuat macam tak menarik ya. Terkadang sengaja muka tu dihitamkan ya, maknanya tidak dikemas ya, tidak dikemaskan ataupun diletak bedak-bedak yang macam bedak arang lah, senang cerita, macam bedak arang saja dihuduhkan. Ya. Sebenarnya tujuannya supaya orang-orang tidak merenung kepada si budak ini atau baby ini. Ya, sebabnya terkadang renungan itu ada yang dianggap sebagai mata ainin lamah, mata yang mencelakakan ya. Tapi berbeza dengan keadaan kita. Keadaan kita anak-anak kita ataupun cucu-cucu kita kalau boleh nak dihiaskan paling cantik lagi. Macam tu ya. Kemudian wayakul, dan ia berkata, iaitu Nabi, inna abakuma, sesungguhnya bapa engkau berdua atau moyang lah, kana yu'awizu biha, adalah ia melindungkan dengannya, iaitu Ismail wa Ishaq, akan Ismail dan Ishaq. Bapa engkau berdua apa atau moyang, iaitu Nabi Ibrahim. Nabi Ibrahim dulu pun melindungkan dengan kalimah-kalimah ini kepada Ismail anaknya, dan juga kepada anaknya Ishaq yang bernama Ishaq ya. Jadi baiklah kalau anak-anak yang masih kecil dalam pangkuan elok dibacakan kalimah ini
Ya. Nah, iaitu perkataan apa? Kalau tak boleh Arabnya pun, kawan-kawannya bahasakan Melayu pun tak apa. Aku lindungkan akan kau dengan kalimah-kalimah Allah yang sempurna daripada tiap-tiap syaitan dan yang bermaksud jahat, dan daripada tiap-tiap mata yang mencelakakan. Nah, jadi insya-Allah ya, si anak itu akan terpelihara daripada kejahatan syaitan dan setiap yang bermaksud jahat terhadap budak ini, dan daripada pandangan-pandangan sihir. Hadis ini riwayat Bukhari. Kalau ada nak bertanya, boleh buka mic tu tutup. Kalau nak bertanya. Jadi bab yang kita pelajari ini adalah berkaitan dengan bab ruqa, iaitu jampian. Hadis yang panjang yang kita baca dulu itu mengenai surah Fatihah. Jadi surah Fatihah itu jampian. Jadi kalau tak ada ayat yang kita boleh ingat atau ayat jampian yang kita tidak ketahui, maka cukuplah surah Fatihah ini boleh jadikan sebagai jampian. Jadikan sebagai penawar. Jadi bacalah surah Fatihah, jadikan ia sebagai satu jampian, sebagai satu penawar. Itu hadis yang mula-mula kita pelajari, iaitu hadis yang ke-122. Jadi 123 dah habis, iaitu buat nota sikit, iaitu kalimah perlindungan untuk anak-anak ataupun cucu-cucu ataupun kepada siapa saja yang kita kita temui. Kita temui baik saudara mara kita, anak-anak saudara mara kita, boleh kita lindungkan. Supaya apa? Supaya anak-anak ini tidak terganggu daripada kejahatan-kejahatan syaitan dan daripada kejahatan mata sihir manusia. Jadi sebenarnya mata sihir bukan manusia juga. Mata sihir ini juga daripada jin pun ada. Mana pandangan jin tu menyebabkan seseorang itu boleh sakit, boleh jatuh sakit pun ada daripada pandangan jin. Dan siapa-siapa yang mana ada tanda-tanda biru, tanda-tanda biru pada tubuh badan kita, itu kata orang tua-tua, itu pandangan jin, kena pandang jin. Jadi pandangan jin tu telah mengesan sehingga kita punya kulit tu jadi biru. Padahal tak ada kena tumbuk, tak ada kenapa, tapi kenapa dia berkala biru? Itu mana pandangan jin, kata orang-orang tua kita. Okey, hadis 124 boleh catatkan. Boleh dengar tak sana? Cuba buka mic. Boleh dengar tak? Okey. Okey. Ingat tak dengar pula. Risau pula. Tu senyap je kan. Okey, tak apa. Kita teruskan 124 124 ini catatkan. Dan dari Aisyah radhiyallahu anha, dan dari Aisyah radhiyallahu anha bahwasanya Nabi SAW adalah ia apabila telah mengadu oleh manusia akan sesuatu daripadanya,
atau adalah ia dengannya luka kecil atau luka besar. Luka kecil atau luka besar. Telah berkata ia oleh Nabi SAW dengan jari-jarinya begini. Dengan jari-jarinya begini. Koma. Dan telah meletakkan Sufyan nama orang, Sufyan bin Uyainah Uyainah akan anak-anak jarinya ke bumi. Kemudian ia angkatkan akannya. Dan telah berkata ia dengan nama Allah, tanah bumi kami dengan jampian sebahagian kami ia disembuhkan sakit kami dengan izin Tuhan kami. Nokta. Hadis muttafaqun alaihi. Hadis muttafaqun alaihi. Saya mak semula ya. Hadis 124. An Aisyah radhiyallahu anha. Dan dari Aisyah radhiyallahu anha, anan Nabi sallallahu bahwasanya Nabi SAW adalah ia. Izastakal insanu syai'a minhu. Apabila mengadu oleh manusia akan sesuatu daripadanya. Aisyah menceritakan, kalau orang-orang, manusia ni mana orang-orang, apabila orang-orang mengadu kepada Nabi SAW, tak kiralah auka Nabi korhun au jurhun, atau adalah ia dengannya luka kecil atau luka besar. Qala Nabi, telah berkata Nabi SAW bi usbu'ihi, dengan mengisyaratkan jari-jarinya, hakaza begini, begini itu. Kemudian depannya wa wada'a Sufyan, dan telah meletakkan oleh Sufyan bin Uyainah isba'ahu bil ardi, anak-anak jarinya ke bumi.
summa rafa'aha, kemudian ia angkatkan akannya. Maknanya Sufyan bin Uyainah ni menunjukkan cara Nabi buat. Cara Nabi buat, katanya ditepukkan tangan tu ke bumi. Tepuk je ni. Ke bumi, ya. Bumi tu maknanya depan kita lah. Depan kita ni bumi lah. Ya, tak kira di lantai ke, di atas meja ke, itu namanya bumi. Ditepukkan, ya, ke bumi, kemudian diangkat. Diangkatkan tangan tu, ya. Dia pun baca, Bismillahi turbatu ardina birikoti. Itu kena baris, kena betulkan ya. Kalau yang hilang-hilang, yang memang tak ada. Bismillahi turbatu ardina. Tengok Arab dia tu. Turbatu ardina birikoti ba'dina yushfa saqimuna biizni Rabbina. Kalau dia barisnya bawah sabdu, bunyi bawah ya. Kalau bunyi bawah sabdu tu baris bawah. Sebab dia punya typing dulu, dia macam tu. Dia tak ada ke bawah. Nak letakkan baris bawah tak ada. Jadi caranya dia letakkan bawah sabdu. Jadi bila bawah sabdu, bunyi bawah lah, Rabbi. Kalau atas sabdu, Rabbah. Rabbana. Ini Rabbina. Jadi Sufyan bin Uyainah ni menunjukkan cara Nabi buat. Katanya ditepukkan ya jarinya ke bumi, kemudian diangkatkan sambil membaca kalimat ini. Bismillahi turbatu ardina biriqati ba'dina yushfa saqimuna biizni Rabbina. Dengan nama Allah, tanah bumi kami, dengan jampian sebagian kami, ia disembuhkan penyakit kami dengan izin Tuhan kami. Ini maknanya jampi-jampian yang ada dalil, ya. Tak apalah, lakukanlah, buatlah. Ini yang salah ni maknanya jampi-jampian yang tidak mempunyai nas. Terkadang jampi-jampian tu penuh dengan unsur-unsur syirik. Kadang bahasa kuno, bahasa Jawa yang tak dapat dipaham. Dan di situ pula ada unsur-unsur syirik, ya, ataupun jampian-jampian Melayu yang mempunyai unsur syirik. Hai jembalang tanah, jembalang bumi, jembalang langit. Jadi itu menyeru apa? Menyeru jin. Yang macam tu itu syirik. Ataupun kadang kita tak sedar ada bahasa-bahasa Arab, tapi kita tak tahu maknanya. Di situ juga ada unsur syirik, kita pun tak tahu. Kadang contohnya ya rijalun ghaib aghizna, ya rijalun ghaib aghizna. Kita kadang kerana bahasa Arab tu kita pun ikutlah, hafallah, padahal menyeru jin. Wahai rijalun ghaib, mana lelaki-lelaki yang ghaib tu mana jin. Aghizna, tolonglah kami. Dia minta tolong kat jin. Jadi kita tak sedar. Jadi sebab itu kalau nak berjampi-jampi ni, tengok yang ada dalil, gunakanlah, utamakanlah hadis-hadis Rasul yang sahih. Contohnya seperti jampian macam ni, tak ada salahnya. Yang salah tu itulah dikatakan banyak unsur-unsur syirik. Itu yang bahaya. Solat tunggang-tunggik, tapi kita berjampi dengan jampi-jampian syirik, minta tolong kepada selain Allah Ta'ala.
menyeru jin, menyeru syaitan. Ya. Baik, ayat 1, ayat pula. Hadis 125 ya. Catatkan. Dan darinya bahwasanya Nabi sallallahu alaihi wasallam adalah ia melindungkan sebahagian keluarganya ia sapu dengan tangannya yang kanan. Dan ia berkata, wahai Allah, Tuhannya manusia, wahai Allah, Tuhannya manusia, hilangkanlah akan penyakit ini dan sembuhkanlah engkaulah zat yang menyembuhkan. Tidak ada kesembuhan melainkan kesembuhan darimu. Kesembuhan yang tidak meninggalkan sakit lagi. Nokta. Hadis riwayat Muslim. Baik ya, hadis 125 saya mak semula. Wa anha dan darinya itu balik kepada hadis sebelumnya iaitu Aisyah. Mana dari Aisyah? Anna Nabiya sallallahu alaihi wasallam, bahwasanya Nabi sallallahu alaihi wasallam kana yu'awizu, adalah ia melindungkan ba'da ahlihi, akan sebagian keluarganya. Yamsau biyadihi, ia sapukan dengan tangannya al-yumna yang kanan. Ya. Wa yaqul, dan ia berkata, Allahumma, bariskan ya kalau yang tak jelas tu. Allahumma Rabban nasi, Rabban nasi azhibil ba'sa. Sambung alif lam tu, azhibil ba'sa. Wasfi, bukan wa'as, wasfi terus. Wasfi, antas syafi. Wasfi antas syafi. La shifa'a illa, ada sabdu, illa ada sabdu ya. Illa shifa'uka. Lepas syifa tu ada waw. Waw tu atas waw letak hamzah. Atas waw. Atas waw tu letak hamzah, bariskan depan. Shifa'uka. Atas waw tu
letak hamzah ya. Syifa'uka. Kemudian syifa'an, tanwin tu, syifa'an la yughadiru sakoma. Tanwin ni man, kita wakafkan dengan sakoma ya. Baik ya. Saya ulang balik. Allahumma rabban nas azhibil ba'sa washfi anta syafi la shifaa illa shifauka shifaan la yughadiru sakoma. Macam mana nak buat ya kalau ya si sakit ni ya dia sakit ya di kepala contohnya. Letakkan tangan tu kat kepala, tangan kanan ya. Letakkan tangan kat kepala sambil ya kita ya menyapu kepala tadi. Bacakanlah doa ini. Sambil menyapu tu ya kita sapu-sapu macam urut-urut lah. Macam urut-urut tu. Ya kalau sakit kat perut, ya urut-urut kat perut, tangan kanan tadi urut-urut kat perut ataupun ialah sapu-sapu kat perut sambil membaca doa ini. Doa jampian ini. Allahumma rabban nas, wahai Tuhannya manusia. Wahai Allah, Tuhannya manusia. Azhibil ba'sa, hilangkanlah akan penyakit ini. Wasfi anta syafi, dan sembuhkanlah. Engkaulah zat yang menyembuhkan. La shifaa illa shifauka. Tidak ada kesembuhan melainkan kesembuhan darimu. Shifaan la yughadiru sakoma. Kesembuhan yang tidak meninggalkan sakit lagi. Ya. Jadi ini salah satu daripada jampian doa. Tak ada syirik pun. Ya. Jadi kita tangan tadi kita sapukan tempat yang ya, sakit ya. Sambil tu bacalah doa ini baik kepada diri sendiri ataupun kepada keluarga ya. Sambil menyapu, sambil mengurut, bacakan doa ya. Macam mana doanya? Allahumma Bannas azhibil ba'sa dalam doa ni tengok perkataan azhibil ba'sa ada hamzah atas alif. Ba'alif hamzah ba'sa. Ada hamzah atas alif. Azhibil ba'sa. Ada hamzah ya. Jadi ya dia apalah, maknanya ditanda-tandakan lah benda-benda yang perlu, penting ya. Tak mestinya ya benda ni mesti nak kena taraf bomoh, taraf dukun ataupun pawang Malaysia, pawang Malaysia, bomoh Malaysia ya. Kelapa dengan teropong Piramli ya. Jadi ya jangan tak perlu kepada ya sampai ke taraf itu ya. Diri kita ya dengan Allah Taala, kita ada ilmu, Nabi ajarkan, kita buat ya cara yang Nabi ajarkan ya. Inilah keindahan Islam kalau orang tahu ya. Terkadang kita dah belajar ya lupa
Ya, orang lain pula mengingatkan kita. Ya, tapi tak apalah. Asasnya kita dah tahu. Ya. Okey, 126 pula. Dan dari ayat ni hadis 126 ya. Dan dari Utsman bin Abi Al-As. Al-As. Ya. Kalau susah-susah pandang dia punya Arabnya. Ya. Abi Al-As. Ya. Bahawasanya ia mengadu kepada Rasulullah sallallahu alaihi wasallam tentang sakit ia dapatinya dalam tubuhnya semenjak ia masuk Islam. Lalu telah bersabda Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, letakkanlah muka surat sebelah ya. Rasulullah sallallahu alaihi wasallam tu muka surat sebelah 64 ya, muka surat 64. Itu Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Kemudian sambungannya, letakkanlah tanganmu atas yang sakit daripada tubuhmu dan katakanlah Bismillah 3 kali, koma, dan katakanlah 7 kali, dan katakanlah 7 kali, aku berlindung dengan kemuliaan Allah dan kekuasaannya daripada kejahatan apa yang aku dapati dan aku takuti. Noktah. Hadis riwayat Muslim. Hadis riwayat Muslim. Baik, saya semak semula ya. Wan Utsman bin Abi Al-As annahu syaka ila Rasulillah sallallahu. Ya, dan dari Utsman bin Abi Al-As bahawasanya dia mengadu kepada Rasulullah SAW, iaitu wajaan, iaitu penyakit yajiduhu, ia dapatinya fi jasadihi, dalam tubuhnya, munzu aslama, sejak ia masuk Islam. Jadi Utsman bin Abi Al-As ni dia ada penyakit dalam tubuh. Mana kalau kita ni dalam perut yang kita tak nampak, ya, dalam dada yang kita tak nampak, ya. Itu yang dikatakan oleh Utsman. Dia kata, aku dapati atau aku rasai dia sejak aku masuk Islam.
Kata dia, faqala, ya, lalu ia bersabda, iaitu Rasulullah SAW, maka telah bersabda ia oleh Rasulullah SAW. Muka surat sebelah, ya. Da' yadaka, letakkanlah akan tanganmu, alal ladzi ya'lam, atas yang ia sakit, min jasadika, daripada tubuhmu atau tubuh engkau. Tangan tu letakkan atau tekankan kepada tempat yang sakit. Ya? Ini diajarkan oleh Nabi. Wakul, dan katakanlah Bismillah, tekankan pada yang sakit tadi. Ya, Bismillah, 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 3 kali. Ya. Kemudian wakul sab'a marat, dan katakanlah 7 kali kalimah ini. Ikut, ya. A'udzu bi'izzatillahi wa qudratihi min syarri ma ajidu wa uhaziru. Ya, saya ulang, ya. A'udzu bi'izzatillahi wa qudratihi min syarri ma ajidu wa uhaziru. Ini kena baca 7 kali. Ya, mula-mula baca Bismillah berapa kali? 3 kali. Kemudian baca, ya, kalimah ini 7 kali. Ya, tekankan tangan tadi di tempat yang sakit. Ya. Tekankan kepada tempat yang sakit, Bismillah, Bismillah, Bismillah. Kemudian bacalah a'udzu bi'izzatillahi wa qudratihi min syarri ma ajidu wa uhaziru. Ulang lagi sampai 7 kali. Ya, insya-Allah dengan izin Allah Taala, apa yang dirasai, ya, yang kita tak nampak, ya. Zaman tu X-ray tak ada. Ya. X-ray tak ada. Ya, jadi hanya rasa sakit, tak tahu apa sakitnya, ya. Iyalah. Ya. Sebab itu kena, ya, salah satu daripadanya lah pengubatan atau rawatan secara Islam. Ya. Ini yang betul. Ya, maknanya, ya, cara rawatan jampian cara Islam yang betul. Tapi terkadang apa yang berlaku, kita tengok perbuatan-perbuatan rawatan Islam. Mereka menggunakan jampi-jampian ayat Quran yang main bantai. Ya. Ayat-ayat main bantai yang tak kena mengena pun. Ya, kadang ia dijadikan sebagai untuk rawatan atau jampian. Ini, ya, sesuatu yang merosakkan. Menjadikan ayat Quran itu, ya, sesuka hatinya dengan tafsiran ra'yi secara logik. Ra'yi ni mana logik, ikut logik. Ya. Jadi, ya, sekadar itu dulu. Kalau boleh di mana-mana yang penting tu, ya, dibuat catatan lah. Ya. Kadang ada satu. Ya, ini dah tentu ada hadisnya, jelas, ya. Kadang kesian apa, ya, orang-orang awam ni yang, ya, mendapat jampi-jampian yang bukan-bukan, sanggup dihafal, sanggup diamalkan, ya, tapi kadang kandungan tu, Masya Allah, ya, kandungan yang syirik, kandungan yang tidak ada kena-mengena dengan kehendak ayat itu, ya. Macam contohlah, jampian ayat yang berkaitan rawatan Islam yang kita pandang sebagai kadang, ya, tak ada kena-mengena dengan kedudukan ayat itu dan tidak ada contoh pun daripada Rasul. Contohnya, misal kata kalau seandainya ada batu karang di dalam tubuh, ya. Dibacakan ayat yang ada batu. Ya. Idrib bi'asakal hajar. Pukullah oleh engkau dengan, ya, tongkat engkau akan batu.
Fanfajarat min husnata asrata aina, maka terpancarlah daripadanya 12 mata air. Ini cerita Nabi Musa pukul batu. Dia pukulkan batu kerana ya di tengah padang pasir tak ada air. Allah dengan mujizat, ya, mujizat yang Allah berikan kepada Nabi Musa, ya, suruh pukulkan batu. 12 mata itu. 12 mata itu jadi anak sungai. Jadi anak sungai. Jadi yang mereka faham ni, batu tu pecah jadi air. Yang mereka fahamkan, oh itu untuk batu karang katanya. Tengok mandai-mandai je kan. Itu satu macam itulah. Yang lain-lain pun tengok kadang ya, tak ada kena-mengena. Itu namanya tafsir macam tu rosak. Itu namanya tafsir ra'yi, ikut fikiran, ikut logik. Kerana ada batu untuk batu karang. Lagi yang mana-mana, yang apa pula? Yang lain-lain tu ikutlah cerita ataupun ayat tu. Kalau berkaitan dengan cinta kasih, carilah ayat yang berkaitan cinta kasih. Jadi semuanya ni ikut logik fikiran sahaja. Ya. Baik, nampaknya sampai situ dulu. InsyaAllah akan datang kita boleh sambung lagi. Kalau buku tak sampai lagi, hadis lah ya. Okey, tak apalah. Kalau buku tak sampai lagi tu bermakna kita buka hadis lah dulu. Ya. Ya, sayang banyak pelajaran yang patut kita timba daripada hadis ni sebenarnya. Ya. Itu suruh catat tu, yang penting-penting. Okey ya, insyaAllah. Jumpa lagi.